Inisiatif kedua, pembangunan anak muda Pahang. Membangunkan anak muda bukanlah satu proses yang mudah. Ia memerlukan ketelitian serta kesediaan kerajaan untuk melabur secara besar-besaran. Semakin besar kita melabur dalam pembangunan anak muda, insyaAllah semakin baiklah sosok pewaris yang akan kita lahirkan. Justru, kombinasi pembangunan sasiah, kemahiran dan gaya hidup anak muda Pahang akan dibentuk melalui rangkaian inisiatif berikut. Pertama, pelaksanaan program intervensi sosial, program Youth Career, program webinar Youth Digital, kursus Youth Agrotech dan kursus pengurusan organisasi yang secara keseluruhannya melibatkan peruntukan sebanyak 375,000 ringgit. Kedua, memperkasakan peranan sukarelawan Pahang melalui majlis tindakan sosial yang melibatkan penyertaan anak muda dari seluruh daerah di Pahang dengan menambah geran aktiviti kesukarelawan kepada RM500,000 setahun. Ketiga, menggunakan peruntukan berjumlah RM43 juta daripada kerajaan persekutuan untuk menaik taraf dan membina baru komplek belia dan sukan Pahang, menaik taraf komplek rakan muda sukan air rompin, membina benteng pemecah ombak di komplek rakan muda sukan air rompin, menaik taraf komplek rakan muda Maran serta menaik taraf stadium Darul Makmur. Keempat, pelaksanaan pelbagai program dan kursus latihan untuk membangunkan anak muda dengan peruntukan RM1 juta. Kelima, peruntukan sebanyak RM3 juta untuk program teknokrat yang meliputi aspek seperti geran latihan, kursus kemahiran dan pembelajaran, internet of things dan coding, pembangunan aplikasi dan kemahiran digital serta sport cameraman. Keenam, peruntukan sebanyak RM50,000 untuk meneruskan program Pahang Talent, iaitu program khas bagi membimbing dan melatih anak-anak muda negeri ini yang cemerlang dari segi akademik dan sasiah untuk berkhidmat dengan kerajaan negeri Pahang.